Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM merehatkan pengadil yang ditugaskan pada perlawanan tertangguh Liga Super antara Perak FC dan Johor Darul Takzim JDT di Stadium Sultan Ibrahim Ahad lepas. Timbalan Presiden FAM Dato' S. Sivasundaram berkata jawatankuasa penilaian prestasi pengadil telah membuat analisis berkaitan insiden melibatkan pemain JDT Arif Aiman Muhammad Hanapi serta pemain Perak Tommy Mawad Badar. Sivasundaram berkata analisis kedua-dua insiden berkenaan dilakukan berpandukan Undang-Undang Permainan Persekutuan Bola Sepak Terbangsa FIFA dan mendapati keputusan pengadil perlawanan serta pengadil VAR adalah kurang tepat. Sehubungan itu, jawatankuasa pengadil FAM mengambil keputusan untuk merehatkan pengadil dan pengadil VAR terbabit sebanyak dua perlawanan daripada sebarang tugas pengadil di Liga Profesional dan Liga Amatur. Selain direhatkan untuk dua perlawanan, kedua-dua pengadil berkenaan juga akan dirujuk ke fasa pemulihan dan pemurniaan sebelum diberikan tugas pengadil. Pada aksi di Iskandar Puteri Johor Ahad lepas, perlawanan menjadi panas seketika berpunca daripada insiden pergaduhan yang tercetus apabila Tommy Mawad cuba menghalang larian Arif Aiman sebelum kedua-dua pemain gagal mengawal emosi hingga keadaan menjadi tegang. Ketika rakan sepasukan dan pengadil Razlan Jofri Ali cuba meleraikan pergaduhan, Tommy Mawad dilihat sedang mencekik Arif Aiman sebelum pemain JDT berkenaan pula mengasari lawannya apabila dilihat melepaskan pukulan ke arah kepala. Tanpa penilaian VAR, kedua-dua pemain hanya dilayangkan kad kuning dan keadaan kembali terkawal hingga whistle penamat yang berkesudahan, JDT menang 5-0 ke atas Perak FC.